Akbar. Ya Allah, subhanallah, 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 subhanallah. La haula wa la quwata illa billahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah, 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 Bagi toki aku. Wah, ya Allah, wah. Ya Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Apa yang berlaku dekat kawasan ini guys, sangat-sangat menyeramkan dan juga banyak yang berlaku misteri yang dekat kawasan ini, dekat pulau ini. Jadi korang nampakkan saya bergetar sangat-sangat saya punya tangan. Ini bukan main guys. First time main dengan Steam dekat tempat ni. First time sangat-sangat first time. Okey tak? Okey. Jadi ah. Oi. Jaga tu. Kau jaga aku tau. Tak ada hal yang belakang. Kita ada belakang. Jangan kisah. Okay. Ush, thank you. Ya Allah, apa tu? Okay, thank you, boss. Okay. Belakang, okay, right. Okay. Gulak. Okay, gulak. Okay, right. Dan kolam ni juga adalah perempuan yang banyak merajut nyawa. So, kau pandai-pandai lah cerita. Okay guys, dekat sini guys banyak. Betul. Tak loh, saya akan apa tu niat yang baik datang ke sini. Allah Akbar, subhanallah. Jadi guys, tempat ini, mana tempat naiknya? Hah? Ya Allah. Ni ada ni, Okey dah, Satu ni. Ini tak ada toki. Allah. Tunggu ya. Okey, gerak. Astagfirullahaladzim, subhanallah. Okey guys, dekat sini adalah pulau. Okey. Kita orang panggil lah. Renten pulau. Dan juga pulau ini sangat-sangat misteri yang saya dengar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Dah? Dah belum? Auzubillah. Minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Okay guys. Ya Allah. Hey. Allahu Akbar. Subhanallah. Kenapa mula aku tak boleh bercakap ni? Allah, korang dah tahu kan, Loi pun pernah buat kat sini sekali. Dan ini first time aku naik guys. Sangat-sangat first time. Dan sangat-sangat aku cakap misteri daripada tempat-tempat lain. Tempat menuntut ilmu dekat kawasan ini. Uish! Leg guys! Ya Allah! Allahu Akbar. Subhanallah. Ya belum. Ay.
betul. Ya Allah. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, dah boleh start eh guys. Korang dah tahu kan cerita ni. Dah boleh start eh. Start. Dah boleh start guys. Dah boleh eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Subhanallah, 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 Subhanallah. Allah Akbar. Okay guys, aku gelapkan lagi. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Uish. Gila. Ya Allah, ya Allah. Sini guys, resort ni. Ui, aku dah seorang macam dah lain macam ni. Allah. Allah Akbar. Wuh. Ya Allah, ya Tuhanku, subhanallah. Allahu Akbar. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Tuhanku, ampunilah segala dosa-dosa aku. Ya Allah Tuhanku, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, saya boleh ceritakan tempat ni. Dekat kawasan ini adalah pulau. Pulau yang sangat-sangat misteri. Dan dekat tengah-tengah pulau ni banyak cakap dia ada resort yang terbengkalai. Dan juga kawasan ini tempat mencakap pengambilan ilmu yang tak sepatutnya. Ya Allah, ya Tuhanku, subhanallah. Wish, ya Allah Akbar. Ya Allah, ya Tuhanku guys. Korang doakan aku guys. Korang doakan aku. Korang doakan aku guys. Korang doakan aku. Boleh? Korang doakan aku. Boleh guys, korang doakan aku. Korang doakan aku. Allah Akbar, subhanallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Saya tak tahu, saya tak tahu. Okay guys, ini adalah resort. Dan dikatakan ada nenek kebayang dekat sini. Cerita-cerita dekat YouTube lah yang saya nampak. Dan juga cerita-cerita orang kampung dekat sini. Wish! Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, izinkanlah aku, kuatkanlah semangatku, ya Allah. Kuatkanlah semangatku, ya Allah. Oh, jangan gentar, ini semua cobaannya betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar, subhanallah, subhanallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Huh. Ya Allah. Huish. Huih, macam mana aku nak suruh ni? Huih. Huih, pokok sekali depan aku. Ya Allah. Tenang, Masir. Tenang, Masir pula. Tenang, Blek. Tenang, Blek. Tenang, Blek. Blek, tenang. Tenang, Blek. Blek, tenang. Tenang, Blek. Relax. Tenang. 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 Positif, positif. Tenang, tenang. Okay? Tenang, positif.
Istighfar balik, ya. Auzubillahiminasyaitanir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai bangsa jin yang ada dekat kawasan ini. Jikalau Rasulullah. Ya Allah, ya Allah. Allah Akbar, sabar. Lek lu. Ya Allah, okay, kasi. Sini resort. Sini resort yang dah temukan dari lama. Dan juga korang dah tahu cerita dia. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Subhanallah, Allah. Allah Akbar, weish, ya Allah, ya Allah. Ish, kenapa ni, ya Allah, ya Tuanku, Subhanallah. Allah, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah Akbar, Subhanallah, Subhanallah. La haula wala. Siapa ni? Ha? Jin bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Yang kau benar-benar ada dekat sini, kau wujudkan diri kau, kau nyatakan diri kau. Helen. Allah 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 Tingkat satu? Sebelah sini eh? Kau naik tangga ke lawan. Okey, okey, okey. Jangan buka lampu terang. Buka gelap, buka lampu handphone je. Try itu, so. Okey. Lampu slow eh. Lampu ni, lampu handphone. Okey, okey, lampu handphone. Sekejap, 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 sekejap. Okey dah. A'udzubillahiminasyaitonirrojim. Apa situasi dalam keadaan seram? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar, Allah Akbar. La ilaha illallah Muhammad Sallallahu. Wahai bangsa jin
aku datang kemari bukan untuk membawa kau pulang. Kalau kau benar-benar ada dekat sini, wujudkan diri kau dan diri kau sebagaimana kau nyatakan di alam kau. Hadir. Hadir. Wujudkan diri kau. Wujudkan diri kau. Kau nyatakan diri kau sekali. Hadir. Gerakkan sesuatu. Kalau benar-benar ada dekat sini. Gerakkan sesuatu. Bunyikan sesuatu. Admin boleh stop mute dulu boleh tak? Kita nak fokus pada Allah. Ya Allah guys. Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini boleh buka eh? Ini boleh buka tak? Tak boleh buka eh? Jangan masuk. Oh, jangan masuk eh? Buka lampu handphone je. Kau panggil situ. Kau akan dengar bunyi suara menangis dengan bunyi orang berjalan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar Allah. Okey, aku panggil lah. Okey, kau panggil. Tak boleh, gementar aku ni, gementar. Bismillahirrahmanirrahim. Kafara baya fikau wa kifatan tidak buha. Gaka minin kalamin kala kiyakiran korat. Ki birin tahki musyakatan kolak. Lah kafaka kakul katuhum ya rawkaban kahna yakil kawal falak. Punya ratin kah kafir kulak kumbi bidin yakfil humul kaf. Kaf haya aifat. Kejelmaan apapun kalian. Aku membawa. Dengar eh. Dengar tu sekarang. Ya Allah. Oi. Ya Allah, ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Allah Akbar. Jika kau benar-benar ada dekat sini lagi, kau wujudkan diri kau. Kau nyatakan diri kau sebagaimana kau nyatakan di alam kau hadir. Gerakkan apa yang ada dekat kawasan ini. Lagi sekali. Tak, aku tak lompat. Aku terkejut dah ada bunyi kat dalam. Oi.
Allah Akbar, Subhanallah, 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, oi. Kejut aku, kejut aku, oi. Ya Allah, Ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, oi, kejut aku. Gila lah. Oh. Uish. Ya Allah, Ya Allah. Subhanallah, Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah, Subhanallah. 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 La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Subhanallah. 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 Subhanallah, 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 Allah, Subhanallah, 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 Allah, Subhanallah, Subhanallah, Hayak, Subhanallah, Subhanallah, mati lampu aku, Subhanallah, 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 Ya Allah. Ya Allah, Subhanallah. Ya Allah, Tuhanku, Subhanallah. Kau nampak tak? Woo! Ya Allah, Tuhanku. Dengan bantuan seruan Loi, aku bergetar semuanya, guys. Aku bergetar, eh. Dalam hati aku, aku kuatkan semangat aku untuk sampai ke sini, sampai ke sini. Aku sebenarnya dah tolak. Dah tolak, eh. Loi, aku tak nak. Loi, aku tak nak. Tapi aku nak buat juga. Allah. Ya Allah. Untuk korang semua. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala alihi Sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwata illa billah. Lagi sekali. Lagi sekali tak? Tuanku, guys, dekat sini bukan tempat yang boleh dibawa main-main ni, guys.
Bukan boleh dibawa main-main tempat ni. Ini dekat pulau. Aku kuat lagi semangat. Okey, aku datang dari sini. Aku pergi sini. Sekali lagi. Pergi sini sekali lagi. Pergi sini sekali lagi. Ya Allah. Allah, ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik tenang. Ingat Allah subhanahu wa ta'ala. Ingat Allah. Ingat Allah. Ingat Allah. Allahu Akbar. Ingat Allah. Allahu Akbar. Ingat Allah. Allahu Akbar. Ingat Allah. Allahu Akbar. Aku buat seorangan ni guys. Aku berseorangan. Ya Allah. Ya Allah. Ini rumah apa pula ni? Loi, dekat atas pernah kau naik dekat atas tak? Dekat sini. Macam pernah tak? Loi, loi, masuk loi. Loi, loi, masuk loi. Ai. Ui. Loi. Astaghfirullahalazim. Loi, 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 loi. Ha? Allahu Akbar, guys. Loi, loi. Yes, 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 yes. Ya Allah. Keluar, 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 keluar. Wait, tolong, Allah, betul-betul. Ya Allah. Yes. Allah. Wait. Wait, tolong. Ya Allah. Ya Allah. Betul-betul. Ya Allah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa nak jadi, jadilah. Apa boleh buatlah. Apa jadi, jadilah. Yang penting jangan lari. Duduk je. Yang penting jangan lari. Duduk je. Allah Akbar. Yang penting jangan lari. Duduk je. Allah Akbar. Allah Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geng, bagi aku semangat, guys. Guys. Guys, bagi semangat, guys. Guys, bagilah semangat, guys. Betul, guys. Guys. Susah, woy. Ya Allah. Allahu Akbar. Bagilah semangat, guys, dekat aku. Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Okay, guys, ya. Target 5, Greg. Come on, Greg. Jangan banyak cakap. Okay, right. Ya Allah. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwata illa billah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jess. Loi, angin dah mula kuat kat sini. Kita orang nampak satu bola api macam api kepal warna merah terbang mengalir ke tempat kau. Allah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Ya Allah. Ya Allah, subhanallah. Ya. Tak boleh zoom. Wah, tak boleh zoom ni. Aku punya ni. Wey. La haula wala quwata illa billah. Wey, telefon aku tak boleh ni out. Zoom out. Apa benda ni? Hey. Wey. Rumah. Pokok. Ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya gana abudu wa ya gana stainina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La quwwata illa billah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ai. Tak. Lek. Tak, yang ni tadi. Ada ke? Yang saya limpaskan tak ada kan? Betul? Tak ada betul? Yang ni? Tiba-tiba ada pula. Best fokus eh. Aku pun tak tahan ni. Ya Allah. Baru main dekat sini, guys. Baru aku main dekat sini. Baru ni aku main dekat sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wih, tak boleh ni. Tak boleh jadi ni. Ya Allah, tak boleh jadi ni. Akbar, mana tadi tu? Allah hilang. Mana dah? Muncul lagi sekali. Munculkan diri kau. Cik, jika kau benar-benar ada dekat sini, munculkan diri kau lagi sekali. Munculkan diri kau lagi sih. Munculkan diri kau. Lagi sekali. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah Akbar. Akbar. Allah Akbar. Subhanallah. Wish. Wish. Ya Allah. Woi, tempat ni bukan main-main. Bukan bermain-main, guys. Tempat ni bukan main-main, woi. Ya Allah, bukan main-main tempat ni. Bukan main-main tempat ni. La haula wala quwata illa billah.
Woi, woi. Apa ni? Jap, jap, jap. Bukan ni. Oh, cahaya, cahaya. Kejut aku. Cahaya, cahaya. Kejut aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Wahai puni-puni ada dekat sini. Jika kau benar ada dekat sini, kau wujudkan diri kau, kau nyatakan diri kau sebagaimana kau nyatakan di alam kau hadir. Wujudkan lagi sekali, wui. Ada batu. Allahu akbar. Kalau Wahab boleh. Sekejap, aku nak dia gerakkan lagi kat sini. Lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, sangat-sangat tak kuat. Sangat-sangat tak kuat. Sangat-sangat tak.